¿Tú pisas agua? Dia bukan set lah, ni buat apa. Mana nak rasa ke? Di mana? Pucung. Tengok pun. Tengok pukul 9 kata buka. Tengok. Sebab dekat Google 9. Dia lapan. Tengok. Ayam sedap. Serunding okay. Rasa pelik sikit tapi sedap. Rasa sedap. Dia unik sikit rasa. Buka pukul 8 lah. Bukan pukul 9. Pukul 8 datang awal. Parking memang susah. Parking pun dah jauh lah.
tapi memang baik juga. Tapi kan ni ada cheese, balai lah beli benda ni.